Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, seperti yang dijanjikan hari tu video yang lepas AQS ni literal just tap wire dekat body kan. So, hari ni AQS ni sekali lagi literal kepada motor LC ni. Tapi kali ni kita macam mana cakap lah. Test run. Sensor buat macam ni letak switch je. Brake semua tak proper sebab tak balik Selangor lagi. Kalau dah balik Selangor baru boleh nak letak brake yang sesuai untuk RC ni. And then okay. Ini brake, bukan brake lah, ini yang switch yang dah di apply kat motor ni. Ini je yang teman pu buat masa sekarang. Sebab barang-barang semua tak ada. So Azmil pun tak ada. Pakaran dia tak boleh nak digunakan sekarang sebab tak ada. And then okay, ini setup dia macam itu juga. Sekarang kita test run atas jalan. Okay, first saya akan tunjuk. Okay, kalau pasal ni motor 4, LC4S, so tak ada clutch. Tapi kalau tak ada clutch pun, nak masuk gear sebenarnya, kalau tak buang throttle, tak boleh masuk gear. Mesti kena tutup throttle juga. So, boleh lah kalau nak try kat sini. Kalau apa, nak tunjuk bukti dekat 4S pun. Firstly, nanti bila test run nanti, saya akan tunjuk yang saya try masuk gear tanpa tutup throttle. Tapi saya tak pijak dekat switch. Dekat switch quick shifter ni saya akan pijak di area kat sini je. Nak tunjuk yang motor ni tak boleh masuk gear kalau tak pakai quick shifter and tak tutup throttle. Okay, try. Jalan kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ini tanpa quick shifter, tak main quick shifter. Dia tak boleh nak masuk gear. So sekarang kita try masuk gear dengan quick shifter. So ni gear 3 buang tu. Kita try balik. Oh, balik. Okay, percubaan kedua. Okay, untuk makluman kill time yang di set macam itu 255. Sekarang kita kita try kill time. Kita akan try kill time dalam set dalam 82 macam tu. Nanti kita sambung. Okay, sambung kembali. Sekarang saya dah setkan kill time kepada 85. So kita try. Oh, ada kereta di depan. Agak bahaya.
Kalau try double stand, okay, kalau tak try double stand, motor ni dia takkan takkan ada load. So bila tak ada load, kita akan senang masuk gear, even tak tutup throttle pun. So kat situ kita tak boleh nak buktikan yang quick shifter tu berjaya. So cara yang lebih bagus sama ada naik dyno ataupun test run atas jalan. So daripada sini kita boleh gimana? Try. Oh, kat motor lagi. Lagi laju ni. Okay. Tu tadi orang kampung. Okay. Kalau try atas jalan, motor ni akan terima load. So daripada situ kita boleh okay, boleh tunjukkan yang quick shifter tu hidup. Kalau on double stand saja tak cukup, sebab motor mana-mana pun, kecuali yang CC besar, motor mana-mana pun kalau double stand kita masuk gear tanpa tutup throttle, still boleh masuk gear, even FZ sekalipun kalau nak try. So cara yang lebih bagus, test run atas jalan, itu cara lebih bagus. Okay, kita try. Okay, gear satu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Nampak gayanya 8-2 tak menjadi. So secara kesimpulannya, apa yang saya dapat rasakan, carburetor kena guna kill time yang lebih tinggi daripada fuel injection. Sebab gear satu tadi pun dah tak boleh masuk. Try sekali lagi. Kalau high nampak tak boleh nak masuk gear. So sekarang kita akan tukar balik kepada, mungkin saya akan set kepada 100 nya tu. Okay. Maafkan saya, rupa-rupanya kabel tercabut lah. Kita pasang balik. Baru betul. Try. Wow. Kabel tercabut tadi, patutlah pun. Okay, kita akan try run sekali lagi. Nampaknya kill time yang kipas pendek ni membuatkan motor melompat lah. Bagi jalan kosong dulu. Pisau pula takut motor ni melompat. Time bawah 100 sekalipun. Okey. Kepada siapa, sesiapa yang berminat,
boleh lah PM kami di page ataupun boleh PM kami di nombor yang tertera di komen di bawah. Komen description di bawah. Terima kasih. Assalamualaikum. Ciao.